Hai, Assalamualaikum. Okay. Selamat petang semua. Okay. So sekarang pukul 3:30. Okay, welcome back to Bi Nur Hazah, Beauty Consultant, Mary Kay Malaysia, Independent Beauty Consultant. Okay, so petang ini, bukan sesama ni. Tapi macam berair sikit hidung, tapi idok insyaAllah sihat semua. Okay, so yang mana berada di zone-zone merah, okay, Selangor, KL, Kedah, Sabah, okay, so Bi harap kita semua sebab Bi pun berada di zone merah sedang PKPB, okay, semoga kita tabah, kuat semangat, doa banyak-banyak supaya kita dilindungi oleh Allah untuk penyakit-penyakit COVID dan penyakit-penyakit lain, musibah sekali dugaan semua kan, yang buruk-buruk tu. Sama-samalah kita berdoa pada hari Jumaat yang mulia ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, so yang sesedih, lagipun ada hikmahnya bila PKPB ni. So kita berada kat rumah, lebih banyak berada di rumah, lebih fokus pada family kan, boleh buat kerja dekat rumah, work from home, kan. Yang mana mak-mak yang kena kerja daripada rumah tu, dia jadi double work pula kan, dah ada kerja rumah pula, kan. So bersabarlah, ada hikmah, okay. So petang-petang Jumaat ni, okay, so siapa yang baca status Bi tadi, Bi nak share dengan you all tentang Naturally product. Okay, so you all mesti suka kan kalau dengar perkataan natural ni. Siapa yang kat sini suka nak cari bahan-bahan yang bila kita cari apa-apa je mesti nak semua jadi. Semua nak natural. Okay. Semua nak bahan-bahan asli. Bahan-bahan tumbuhan, bahan-bahan yang tak ada chemical sangat, kuat sangat. Lagi apa, bahan-bahan yang semua jadi, yang betul-betul pure. Kan? Nak kata pure semua jadi tu mungkin taklah sepure sangat pun, sebab mesti ada sedikit kandungan yang nak kekalkan bahan tu untuk jadi lama kan. Even roti pun bukan semula jadi, mesti ada expired date kan. Tapi untuk petang ni, yang seronoknya Mary Kay keluarkan satu produk terbaru. Nampak tak muka senyum sebab Bi dah cuba dalam sebulan ni, memang sangat best. Memang sangat lembut kan, sebab hai yang view ni, walaupun sikit view tak apa, sebab Bi nak share dekat you all ni. Lepas ni mesti view jadi tinggi kan. Okay, so jangan lupa tengok ni banyak-banyak kali untuk Naturally product. Tering. Okay, sebelum Bi nak cerita tentang Naturally ni, okay, so sebenarnya produk Mary Kay Naturally ni dikeluarkan pada bulan ini. Kan, bulan ni tau dia keluar. So orang cakap dia baru beranak lah ni. Kan, so memang tengah berpantang lagi, tapi dalam pantang dia best. Nampak tak muka tu senyum je sebab dia best. Especially siapa yang kulit kering, siapa yang kulit normal, kan. Sebab Bi ni ke kulit kering, so orang kulit kering ni sentiasa nak lembapan tu. So bila rasa lembap, rasa lembut, rasa licin, rasa macam licin bukan minyak tau, tapi licin sebab dia lembut. So memang senyum je bila cuci muka dan bila air tu, rasa macam ya Allah lembutnya, macam kulit baby. Kan, tiba-tiba rasa macam kulit baby. Bukan kata produk Mary Kay tak buat kita kulit baby, tapi yang Naturally ni lagi buat lembut kulit tu, macam ya Allah lembutnya. Macam pegang kulit Hasha pula bila mandi. Kan, so datangnya Naturally ni, dan yang paling dia datang dengan 3 item. Okay, so dia ada cleanser, dia ada nourishing oil, okay, dan juga exfoliating powder. Okay, so dia datangkan 3 produk ni di Malaysia. Okay, tapi kalau dekat US, dia keluarkan 4 produk untuk Naturally. Cuma di Malaysia dikeluarkan 3 kerana bersesuaian dengan kita punya keadaan kulit dan juga suhu dan juga jenis masalah. Okay, so keluarlah Naturally produk. Okay, kenapa dipanggil Naturally? Sebab nama pun Naturally, back from nature. Okay, dan dia adalah 99% yang menggunakan bahan natural, organik. Ya Allah, bila sebut organik je dah terbayang tumbuhan, dah terbayang buah-buah, dah terbayang sumber-sumber makanan yang macam
badam, sunflower, lagi apa kita terbayang? Castor, kita terbayang semua yang natural yang rasa kita nak makan je. Ah, vanilla, vanilla. Oh, lembut bau kan? Hai Ayu. Ha, pengantin baru. Okay. So bahan-bahan yang disebut tu mesti orang akan cakap, wah, kita akan natural. Kalau kita pergi apa ni, gedung, nak sebut gedung jadi gudang. Kan kita nak pergi gedung bahasa Melayu betul. Kita nak pergi gedung kan, untuk cari produk penjagaan kulit ke kan, kita mesti akan fokus kepada yang buah-buahan, lagi apa, tumbuhan. Kalau kata pokok itu, pokok ini, semua kita nak tengok lah kan. Lagi-lagi bila sebut pasal buah, lepas tu adalah minyak badam, minyak zaitun, lagi apa, semua tu kita akan rasa macam selamatnya, naturalnya produk-produk ni. Okay, so itu apa yang disebut tu ada di dalam naturally product. Okay, so dia senyum je panjang je sebab dia lembut sangat naturally ni. Memang sangat natural untuk skin kita. Especially siapa yang kulit kering, siapa yang kulit normal, dia mesti akan rasa lembap, halus, dan kulit tak tegang, kulit tak kesat. Okay, dengan naturally ni. Okay, so 99.41% okay, naturally ni dia menggunakan bahan semula jadi organik dan dia diiktiraf oleh badan pihak ketiga. Bahan pihak ketiga tu adalah apa? Bahan pihak ketiga ni adalah satu badan organisasi di dunia Eropah yang memang akan certified sesuatu produk kosmetik ataupun skincare yang menggunakan bahan-bahan semula jadi organik. Okay. So maksudnya kat sini bukan senang badan pihak ketiga sedunia Eropah ni untuk mengiktirafkan sesuatu kosmetik ataupun skincare tu menggunakan betul-betul natural product, betul-betul selamat, betul-betul ada bahan kandungan yang betul-betul sesuai untuk kulit. Dan badan tu adalah Cosmos, Cosmos nama dia, COSMOS, dan juga Ecoset. Ecoset tu adalah badan yang memberi pengiktirafan khas kepada produk tu yang menggunakan juga bahan organik semula jadi. So Cosmos dan Ecoset ni, produk natural ni memang diiktiraf. So kalau siapa tak percaya cakap B, cerita B ni, you all boleh search cari Cosmos, okay, Ecoset, dan type je naturally. So you all berkenalan jugalah dengan bahan, badan-badan pihak ketiga yang memang diorang ni memang, ya Allah, orang-orang tumbuhan, orang semula jadi yang diiktiraf betul-betul lah, mengikut kajian. Okay, so mereka juga ada R&D, Research and Development Team, dan juga saintis yang doktor-doktor yang mana memang mengkaji khas tentang produk-produk skincare, body care, makeup, semua dalam produk Mary Kay. Okay, siapa yang belum tahu tentang Mary Kay, Mary Kay ada 200 lebih produk. Selalu orang cakap produk Mary Kay ada makeup je. Tak, makeup sahaja tu separuh. Okay, Mary Kay ada 200 lebih produk. Okay, maksudnya selagi ada kulit dekat badan kita, Mary Kay ada keluarkan produk. Gitu. So maknanya dalam pun ada jugalah. So nak tahu, tanyalah B tu kosata. Tanyalah B. So B akan explain kat korang apa yang korang nak tahu, cari produk apa untuk penjagaan. Nak muka ke, badan ke, tangan ke, kaki ke, tempat-tempat tertentu ke, ada sebenarnya kan. Cuma mungkin ramai yang tahu tentang makeup dan skincare sebab benda tu secara berdepan. Sebenarnya dalam lama tu ada. Body care semua ada, Mary Kay. Kan? Nak anjal tempat tu, nak hilangkan selulit, ada. Body toning Mary Kay memang sentiasa licin sebab dia mengurangkan selulit, dia anjalkan kulit, dia boleh shapingkan balik bentuk badan. Kan, dalam-dalam tu. Tapi takkanlah kita nak buat live pula kan, shaping-shaping tu. Tu yang kurang orang tahu. Sebenarnya banyak, banyak sangat, 200 lebih produk Mary Kay ada. Gitu. Sebab tu lah perlu cari Beauty Consultant. Korang roja je Beauty Consultant, korang roja je B nak tahu. Okay, apa dia 200 lebih tu? Okay. So kalau kata pergi kaunter ada beratus dalam kedai tu punya produk,
kan. So Mary Kay pun ada juga. Shampoo je kita orang tak ada. Gitu, okey. So ada juga yang tanya, kenapa Mary Kay tak dekat kaunter ya, Kak? Okey, sebab dia untuk kita pakai Mary Kay, untuk tahu tentang produk Mary Kay, dia kena ada beauty consultant. Nama pun Perunding Kecantikan. So Perunding Kecantikan tu akan berunding dengan you, bukan suruh you beli, tak. Dia akan berkonsult dengan you apa sebenarnya you nak cari untuk penjagaan kulit. Ha, macam patient kan, pesakit kan, datang ke klinik nak ambil ubat. Doktor tak terus jual, doktor akan konsult semua. So apa yang perlu, ubat, sakit, dia akan bagi. So same goes like beauty consultant lah, okay. Taklah kata beauty consultant is a doktor, tak. Maksudnya dia ada consultation, perunding. Dia bukan penjual, dia perunding. Gitu, sebab tu lah dipanggil beauty consultant. Okay. Sebab so, beauty consultant ni dia dah ada training untuk bantu you all semua untuk tahu macam mana sebenarnya apa yang perlu untuk kulit. Even makeup pun kita orang akan consult. Bukan main-main sental lah je kan. Ada makeup. Kau nak makeup apa dik? Akak sakak saya nak makeup yang boleh menutup semua jerawat saya. Okay. So, perunding kecantikan dia akan suggest yang mana. Dia akan terangkan. Okay, yang ni macam ni. So, kalau jerawat macam ni, dia akan jadi macam ni. Gitu. Okay. Panjang lebar pula tentang introduction. Okay, tapi semua dah masuk dah tadi tu. Okay. So, hari ni, Bi tak nak share tentang cara nak cuci muka. Bi takkan tunjuk cuci muka. Sebab tadi Bi dah cuci muka menggunakan Naturally. Okay, dia pakai 2 kali sehari je. Okay. So, okay, Bi tunjuk kat korang. Okay. So, dia putih. Dia macam susu lah. Dia punya ni. Okay, tapi dia bukan ada susu. Tak. Tak ada susu pun. Okay. Okay, bau dia sedap. Okay, setiap kali cuci muka dengan natural cleanser, kita akan sedut-sedut bau dia dalam-dalam tau. Sebab bau dia sedap. Rasa macam nak rasa macam nak nak makan je cuci dia. Sebab wangi, lepas tu lembut, ada bau vanila. Okay, lepas tu ada bau korang kalau pernah bau minyak jagung. Okay, minyak jagung tu, tapi bukanlah minyak jagung tu kita sedut minyak tu, tak. Dia ambil air daripada corn flour tu, so dia masukkan dalam cleanser ni. Lepas tu kalau you all pernah tengok minyak badam, okay, minyak badam tu, so minyak badam sebab apa kita kata? Almond oil. Kita buat kek pun kadang-kadang kita letak almond oil, kadang-kadang kita pergi mana-mana pun makanan mesti ada almond oil. Sebab almond oil ni apa? Dia sangat bagus untuk kulit. Antioksidan. Even kalau kita makan pun, dia sangat bagus untuk kesihatan badan kan? Kacang ni. Jadi, minyak badam ni, tapi janganlah kita makan minyak badam tu yang ni. Okay? So, minyak badam tu ada di dalam ni. Okay? Dari 2 bahan. Lepas tu, dia ada vitamin E. Vitamin E memang terkenal dalam penjagaan kulit. Betul tak? Kan? Siapa yang obses dengan skin, korang mesti sibuk nak makan kapsul vitamin E kalau untuk suplemen. Kan? Tapi yang mana tak boleh makan suplemen, perut sensitif, jangan risau. Naturally ada vitamin E dalam tu, okay? Dan dia ada rapeseed. Rapeseed ni adalah bahan-bahan yang tumbuhan lah. Nama dia rapeseed, okay? Dan juga kelapa. So terkenal kan orang dengan kelapa. Air kelapa kita cuci muka, air kelapa kita basuh tangan, air kelapa kita minum. Sebab apa? Air kelapa tu sangat banyak dia punya apa kita kata? Khasiat. Okay, tapi ada dalam ni. So korang bayangkan kalau air kelapa tu pun banyak khasiat, ditambah pula dengan air bunga cornflower kan? Cornflower tu, lepas tu tambah pula minyak badam, tambah pula dengan vitamin E yang memang untuk kulit, rasa-rasa macam mana? Kan? Dan bahan-bahan tu semua sebenarnya memang terbaik untuk lembapan kulit. That's why lah, naturally ni untuk orang kulit kering, orang kulit normal yang perlukan lembapan, korang mesti jatuh hati dengan Naturally Cleanser. Okay, so ada beberapa cara tau nak gunakan Naturally Cleanser. Sedap bau dia. Ada orang cakap bau baby.
Okay, ada orang cakap bau baby, ada orang cakap bau, saya bau macam bau bau makanan. Bau macam kedai kek tu bau dia. Nah, macam bau kedai kek. Sedap kan bau kedai kek, macam bau kek lah, bau bukan cookies, dia kek je. Macam vanilla tu. So naturally bau dia macam tu. Okay, so memang natural origin. So cara nak guna dia, dua kali sehari sama ada. Okay, kalau korang nak guna untuk cuci muka dan kulit korang sangat-sangat sensitif, maksudnya contoh kan, macam dulu be eczema penuh kan. So orang eczema ataupun kulit sensitif, kita tak boleh terlampau apa kita kata, menggosok muka terlalu kuat, sebab dia memberi tekanan kat muka yang menyebabkan sensitif tu akan lagi more sensitive, kan. So bagi orang yang berkulit macam tu, sensitif sangat, so kita syorkan guna kapas. Okay, basahkan muka. Okay, letakkan pencuci kat sini. And then wipe macam ni je. Macam tu je. Okay. Memang rasa macam tak ada perasaan kan. Tapi sebenarnya bila kita sapu je pencuci tu, kita akan rasa macam very mild, very gentle, very soft. Lepas tu rasa macam bau dia memang menusuk ke kepala man, macam tenang je bau dia. Bau semula jadi tumbuhan kan. So kalau rasa nak buat spa ke kan, pasang lagu. Alamak, tiba-tiba hospital call pula. Okay, lepas tu dia bau tu jadi tenang aja. Okay. Itu satu cara pertama. Maksudnya letak sapu. Okay. Okay, cara kedua. Okay, korang boleh sapu kat tangan sikit and then sapu kat muka. Boleh guna jari, cuci macam biasa. Boleh. Okay, cara ketiga, dah letak pencuci, you all boleh guna Skin Vigorate Cleanser. Boleh juga, tak ada apa-apa masalah. Lagi best, lagi rasa macam ya Allah, dah bayangkan guna Skin Vigorate Cleanser tu dengan dia punya putaran lembut dia, boleh membuahkan kulit mati yang lembut, perlahan-lahan kotoran kan. So dia boleh lagi bersih, and then combine pula dengan cleanser yang lembut, so dia lagi mendalam, rasa kesan dia sangat best. Okay, percayalah, bila you all lepas cuci muka, bila you all guna cleanser ni, memang you akan rasa macam pegang kulit tu, lembut gila kulit tu, memang sangat-sangat lembut. Okay, sebab apa, Bi dah cuba sebulan ni, memang ya Allah, best gila. Okay, best gila dia punya hasil rasa lembut tu. Okay, memang untuk kulit kering, memang korang akan rasa hydrate tu getting more better. Lembapan tu, wah gitu. Okay, so kalau kata orang kulit minyak, orang kulit kombinasi, boleh ke pakai? Sebenarnya kita tak suggestkan sangat, boleh pakai, still safe, still okay. Cuma korang yang kulit minyak dan kombinasi ni, korang kelenjar minyak korang tu agak aktif. Okay, so bahan-bahan ni penuh dengan lembapan, so takut nanti kulit terlebih lembap sekarang, langsung kulit korang terlebih pula minyak, kata pasal-pasal berjerawat lebih pula. Okay, so sebab dia punya bahan tu, bahan-bahan semula jadi dalam tu semuanya untuk antioksidan kulit, lembapan kulit. So ada orang feedback daripada orang kulit minyak, dia cuba pakai, dia rasa macam lembut, still lembut sangat. Okay, walaupun dia pakai pencuci oily, dia pakai combination cleanser Mary Kay, tapi bila dia cuba, dia feedback dia kata kulit dia still rasa macam soft. So nampak kat situ kan, soft kan, melembut. Okay, so ada empat cara tadi kan. Dan cara kelima ialah exfoliating powder. Okay, kalau you all nak fungsi untuk macam membersih, okay, membersih, tambahan bersih, you boleh combine naturally cleanser combine dengan exfoliating powder. Okay, ini untuk kalau you all nak bersih lebih. Okay, lepas tu, itu untuk mencuci. Maksudnya exfoliating powder tadi boleh combine dengan cleanser. Okay. Dan berapa lama tahan untuk cleanser ni?
okay, dia akan tahan lebih daripada 5 hingga 7 bulan. Percayalah cakap B, sebab pengalaman pencuci-pencuci Mary Kay yang lain memang tahan hingga 8 bulan. So kalau dah tinggi macam ni dan sikit-sikit je dah memang rasa sangat lembut, B pakai cuma sikit ni je tau, memang dah rasa bersih, lembut. So Bi rasa mungkin akan tahan almost 10 month, 10 bulan. Okay. So memang berbaloi dan rasa sangat best, lembut. Okay. Memang rugi siapa tak cuba. Okay. So yang kedua apa benda? Yang kedua adalah exfoliating powder. Okay. Exfoliating powder ni, ini bukan bedak. Ada orang cakap kat Bi, bedak ke pakai kat muka macam bedak baby tu? Tak. Dia adalah powder yang untuk membuang kulit mati kita, tapi secara lembut sangat-sangat. Okay. So dia macam ni. Okay. Bau dia pun memang sama macam cleanser juga. Setiap kali kalau nak naturally ni, dia mesti sedap ni bau dia. Nah, bau kek. Sedap je. Bau vanila semua ada. Okay, nampak tak? Okay, dia macam bedak. Okay, bedak tu kan. Dan kita boleh rasa butiran, okay. Ada satu macam benda butir-butir halus yang sekecil-kecil sangat. Selalu kalau kita mask, scrub, kita punya mask tu masih terasa kan, ada butir kan. Ni tak ada. Dia macam, macam mana yang nak cakap? Korang kisar beras, tapi kisar tu halus lagi. Macam gula halus tu. Gula halus tapi halus lagi. Gula halus tu halus lagi. Macam tu. So, nampak kat sini. So, korang bayangkan dia punya ni macam dust kan? Lembut sangat-sangat. So sebab tu lah orang kulit sensitif, dia memang sesuai untuk naturally ni. Sebab even kalau orang kulit sensitif ni, ada setengah item mask, scrub memang tak boleh pakai. So kalau pakai lagi pedih kan, lagi tegang, kesat. Tapi kita nak buang kulit mati kan. So exfoliating powder ni, dia punya powder dia memang lembut. Even kalau kita nak pakai hari-hari pun, dia still safe. Sebab rumusan dia memang untuk kulit yang sensitif. Memang kulit kering, kulit normal dan juga sensitif. Okay. So, dia punya macam mana nak pakai. Okay, pakai dia adalah korang boleh pakai 2-3 kali seminggu. Okay, 2-3 kali seminggu. Kita boleh pakai dengan campur dengan minyak dia. Okay. Kalau korang nak tumpu pada nak exfoliate buang kulit mati, whitehead, blackhead, kotoran kulit, rasa macam dah kesat sangat, dah tak sedap semua kan, minyak-minyak tertepek semua. Okay, 2-3 kali seminggu korang boleh pakai. Okay. Kalau nak pakai nak membuang kulit mati, nak mask kulit mati, scrub apa muka, okay, campurkan dengan natural oil. Okay. So campur and then korang boleh kesat kat muka. Okay. So satu lagi, kalau korang nak campur dengan cleanser, boleh, tak ada apa-apa masalah, boleh. Sebab dia sangat-sangat lembut dan gentle. Okay. Dan naturally oil, nourishing oil dengan exfoliating powder, you all boleh campur kalau you all nak buat rutin exfoliate. Okay. So cara nak pakai dia pun, kalau tak ada, you boleh campur dengan water, air, campur, lepas tu cuci. Tapi kalau Bi suka campur dengan minyak. Okay, campur dengan minyak, lepas tu Bi exfoliate lah kulit. Ataupun Bi akan campur sikit dengan cleanser, terus saja. So, dia jadi campur ya. Memang kita tak terasa langsung biji-biji tu. Memang sangat lembut-lembut. Ya Allah, sangat lembut. Dah lah, bila cleanser tu, bila kita cuci lembut, and then bila combine campur sekali dengan exfoliating powder, memang kita akan rasa sangat-sangat lembut. Okay. Dia akan menanggalkan kulit mati exfoliate tu dengan lembut dan tanpa kita rasa macam kulit kita pedih ke, kasar ke, kesat ke. Okay. Okay. So now time for nourishing oil. Okay. Nourishing oil ni sangat-sangat best. Best sangat.
Okay, untuk bahan exploding powder, okay, so kalau macam cleanser tadi, kita ada air bunga, cornflower kan. Lepas kita ada minyak badam, kita ada vitamin E, kita ada rapeseed, kita ada coconut. Okay, so untuk exploding powder pula, okay, dia ada castor oil. Okay, minyak jarak. Orang panggil. Janganlah tanya dengan B. Pokok jarak tu macam mana? Minyak jarak tu macam mana? Korang Google. Korang pandai Google kan? Korang pergi cari minyak jarak tu apa. Castor oil. Okay. And then dia ada orang cakap manit lilin. Wax big. Jangan kata lilin. Jangan ambil lah lilin duk letak kat muka. Bukan lilin tu. Okay. Dia ada satu pokok tumbuhan. Nama dia manit lilin. Untuk exfoliate untuk bahagian bahan tumbuhan yang untuk membuang kulit-kulit mati. Lembut je bahan-bahan ni. Okay? Pokok-pokok ni adalah yang semula jadi. Tapi korang janganlah buat tumbuhan ni pula buat kat rumah. Ambil tu semua lepas tu buat sendiri. Jangan. Okay? Sebab kita tak tahu macam mana cara nak buat. Jangan buat mandai-mandai. Okay? Dan exfoliating powder dia ada citric acid. Okay? Dan ada kanji beras, rice starch. So orang kan kadang-kadang zaman-zaman dulu mak-mak apa nenek-nenek kita dia kata air beras jangan buang. Air beras kau boleh cuci muka, rendam semalaman kau cuci muka. Tak itulah zaman-zaman sekarang, budak-budak zaman sekarang tahu getak kan pasal tradisional punya bahan. Macam Bibi memang suka mengkaji tentang bahan-bahan tradisional dulu. Okay, so kanji beras and then baking soda. Okay, so jangan ingat buat kek je pakai baking soda. Produk naturally ada baking soda juga. Okay, so bayangkan bahan-bahan tu boleh buat. Maksudnya yang kita bau dekat makanan-makanan tu tiba-tiba ada dalam skincare kita. Dan direct untuk skin kita. Tak keseronok tu. Kan? Ada rice starch, ada baking soda, ada citric acid. Okay, so bahan-bahan tu ala. Kalau Bibi nak cerita pun, korang mesti macam banyak sangat kan. Yang penting, bahan-bahan semula jadi. Yang memang untuk keperluan kulit kering, normal dan juga kulit sensitif. Okay, gitu. Okay, so bila kita pakai exfoliating powder, kita akan rasa kulit kita sangat licin. Kita tak rasa pun kesat. Kita akan rasa sangat lembut je kita pegang. Bila kita sentuh tu lembut je bila kita dah buat exfoliate item. Exfoliate ni maksudnya kalau dalam bahasa Melayu adalah pengelupasan. Tapi sebenarnya bukan mengelupaskan kulit. Dia adalah untuk menanggalkan kulit-kulit mati yang susah. Kadang-kadang English word jangan terlampau translate dalam BM sangat. Nanti dia jadi maksud yang berbeza pula kadang-kadang. Okay? So, panjang pula cerita kan? Okay, tak apa. Hari ni produk knowledge untuk naturally. We nak share tentang korang produk terbaru Mary Kay ni. Okay? So, kita berbalik pada nourishing oil, cing-cing. Okay. So, selain daripada Youthfinity oil, Bibi pakai. Bibi dah jatuh cinta pula dengan nourishing oil ni. Tada! Chinonet. Tapi best. Best. Okay. So, nampak je macam. Tapi pakai sikit, dia dah cukup. Okay. Macam Bibi cerita tadi. Nourishing oil ni, kita boleh combine dengan exfoliating powder untuk kalau kita nak exfoliate kulit kita kan, buang kulit mati. Okay, tapi kalau kita nak pakai untuk lembapan, okay, so kita boleh campur dengan kita punya pelembap dan juga kita boleh campur dengan kita punya serum. Okay, so dia adalah bahan natural. Okay, dan apa adalah nourishing oil? Okay, kalau tadi kita dah tahu pasal cleanser, kita dah tahu pasal exfoliating powder. Okay, so yang dalam nourishing oil kita ada macam biasa minyak badam. So minyak badam memang tak boleh lari. Okay, okay, dalam skincare Mary Kay, produk Mary Kay yang lain, makeup, body care, hand care semua tu, kadang-kadang pun minyak badam still lagi digunakan. And then kita ada olive oil dalam ni. So tu lah, warna dia pun macam olive oil kan, minyak zaitun.
Okey. Dan kita ada minyak bijan. Korang lepas ni kalau ada minyak bijan kat dapur, tolong letak kat muka. tak adalah. Main je lah. Okey. Minyak olive, minyak zaitun. Itu semua kan baik untuk makan, kulit semua kan. Dan juga kita ada vitamin E kat dalam ni. Okey. So, empat bahan utama dalam nourishing oil yang membantu untuk kulit. So selain kita pakai untuk kulit, muka, kita boleh pakai dekat kuku kita. Okay. Contoh kan, dia ada beberapa cara nourishing oil ni. Okay. So kalau macam tangan B yang berezima ni, okay. So B boleh campur dengan krim tangan. Kejap eh. Okay, ni hand cream Mary Kay. Okay, so sampai kulit kering. Okay, zaman-zaman kita tengah hand sanitizer ni. Macam Bibi dah start eczema nampak tu. Okay. So, Bibi suka shampoo pelembap tangan. Okay. Campur sikit dengan nourishing oil. Kedekut Bini. Okay, campur. Okay, hand cream tadi campur dengan nourishing oil. Okay. Sedapnya. Okay, so kalau hand cream Mary Kay ni, okay, dia ada shea butter. Okay, shea butter dia ada. So lagilah menambah pada lembapan kulit. So kalau macam tangan B yang tengah eczema kering ni, nampak tak korang? Ni dah kering, dah baik dah. Akibat B asyik hand sanitizer kan? Hand sanitizer kan? Alkohol kan? Banyak kan? So kita yang kulit-kulit eczema ni masih sensitif. So kita campur. Okay. So memang dia jadi lembap. So bagaimana tangan B yang eczema ni, dia boleh melembapkan. Okay. So sapu kat tangan. Okay, dan yang mana nak letak kat kuku pun boleh. Macam ni. So, letak kat kuku. Boleh. Okay. Salah satulah antara kalau kita nak pakai nourishing oil ni. Lepas tu, kalau macam korang punya rambut ujung-ujung tu, cabang, boleh pakai kat ujung rambut. Okay. Ataupun nak pakai kat satu rambut pun boleh. Itu cara nourishing oil. Okay. And then kalau nak pakai pada tumit kaki ataupun nak pakai dekat siku, tempat-tempat yang keras-keras tu, okay. So korang boleh picit sikit nourishing oil ni ataupun campur je dengan lotion-lotion lembapan, sebab dia punya minyak badam, minyak zaitun, vitamin E dan juga minyak bijan dalam ni memang sangat bagus untuk kulit, serius. Okay. So okay, muka dia tak pakai apa-apa. Okay. Kami tak pakai apa-apa. Bi nak tunjuk kat korang macam mana Bi pakai dengan nourishing oil ni. Okay. So. Okay. So bahagian mata, Bi gunakan Timeless Repair Volufirm Eye Renewal Cream. Boleh tak Bi share sampai sini and the tutorial untuk pakai nourishing oil dan juga pelembap. Bi akan sambung live lepas ni. Okay. So sampai sini je lah. Kita akan cerita tentang product knowledge, cleanser, exfoliating powder dan juga nourishing oil. Okay. So untuk cara-cara dia, bahan dia untuk kulit yang macam mana. Okay. So yang ini pakai 2 kali sehari, yang ini boleh pakai 2-3 kali seminggu. Nourishing oil kita boleh pakai 2-3 kali seminggu juga, ataupun nak pakai hari-hari pun boleh, tak ada apa-apa masalah. Okay. So sampai sini sahaja perkongsian B untuk anda semua. Moga dapat dimanfaatkan bagi siapa yang rasa kulit dia sensitif, bagi siapa yang kulit rasa kering, normal, dan you all nak perlukan sesuatu. Kecil gitu, okay. Perlukan sesuatu untuk rasa lembap pada kulit. Yang rasa macam
tak merasa pada kulit, allergic pada skin. Okay. So, lupa Bi nak cerita dekat you all. Okay. Product naturally, dia bebas daripada paraben, SLS, SLES, phthalates dan juga sintetik. Okay. So, dia bebas. So, siapa yang tak suka pada paraben, yang risau sangat SLS, sabun semula, sodium lorat sulfate tu, yang korang tengok dekat belakang ada SLS tu, okay. Phthalates ni yang ada allergy, bahan yang boleh menyebabkan kulit allergy, okay, dan juga sintetik, bau-bau sintetik yang tak original tu, okay. So, produk naturally, dia bebas daripada PSST tu. Okay. Selain diiktiraf oleh EcoCert, Cosmos dan 99% menggunakan bahan-bahan organik yang sangat semula jadi. Okay. So, sampai sini saja. Thank you for watching. Thank you for view. Thank you. Kalau siapa nak share, sudikanlah share dengan orang-orang lain kan. Yang nak berkenalan lagi tentang produk naturally. Produk yang natural, betul-betul daripada bahan semula jadi. Okay. So, Bi akan buat live kejap lagi tentang tutorial macam mana Bi nak pakai natural product. Okay. So, itu saja. Thank you so much. Okay. So, salam Jumaat. Jangan lupa untuk jaga kesihatan diri dan kulit. Okay. Bye.